Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 6 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster baru yang pertama ialah kluster Nahaba. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Belud di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 35,808 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 4 November 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 24 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah Sri Bayu Pirasan, Kota Belud, Sabah. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 65 individu telah disaring. 25 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 24 kes baru pada hari ini dan 40 individu dikesan negatif. Kluster kedua ialah kluster Numbak. Kluster ini melibatkan daerah Kota Kinabalu, Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 22,036 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kemasukan ke ward di Hospital Queen Elizabeth pada 17 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 7 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 21 individu telah dikesan di mana 8 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 3 kes baru pada hari ini. 7 individu dikesan negatif dan 6 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketiga ialah kluster Perigi. Kluster baru ini melibatkan daerah Klang di negeri Selangor dan kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 18,667 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan di tempat kerja pada 15 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 38 lagi kes positif. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 124 individu telah disaring di mana 39 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 1 kes baru pada hari ini. 85 individu masih menunggu keputusan. Kluster keempat ialah kluster Seri Terapi. Kluster baru ini melibatkan daerah Kepong di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan daerah Alor Gajah di negeri Melaka. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 36,180 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 3 November 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 11 lagi kes positif. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 126 individu telah disaring di mana 12 kes telah dikesan positif COVID-19 termasuk 1 kes baru pada hari ini. 8 individu dikesan negatif dan 106 individu masih menunggu keputusan. Kluster kelima ialah kluster Padang. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Tinggi di Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 39,210 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 5 November 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 4 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan di Hospital Encik Besar Hajah Kalsum Keluang. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 338 individu telah disaring di mana 5 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 4 kes baru pada hari ini, 173 individu dikesan negatif dan 160 masih menunggu keputusan. Kluster terakhir ialah kluster Harmoni. Kluster baru ini melibatkan wilayah Persekutuan Putrajaya. Kes-kes bagi kluster ini telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan di tempat kerja pada 7 November 2020. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Sehingga 9 November 2020, sejumlah 50 individu telah pun disaring di mana 5 kes dikesan positif, 28 individu dikesan negatif dan 17 individu masih menunggu keputusan.